Assalamualaikum, apa khabar semua? Okey, so hari ni kalau korang nampak ni, aku ada dekat kereta Proton Izora CFE. Okey, apa masalah dengan kereta Proton Izora CFE ni? Kereta ni, aku cerita dulu kronologi dia. Kereta ni dia dah tukar alternator dua kali ke tiga kali dah tukar alternator. Sebab alternator dia asyik problem kan, bila dia pakai dalam berapa bulan je keluar lambang bateri, lepas tu kereta breakdown tepi jalan. Okey, alternator tak charging. Dah dua kali ke tiga kali dia tukar, aku pun tak pasti lah dah berapa kali tukar dah. Jadi bila kita orang check last kali ni, bila dia hantar ke workshop, kita check, rupanya masalah dia kita dah jumpa dah. Kalau korang nak tahu, jom tengok video ni, aku tunjukkan korang apa masalah kereta ni. Okey. Okey, jadi inilah dia kereta Proton Izora CFE yang aku cakapkan dia punya masalah alternator 2-3 kali tukar ni. Kalau korang nampak ni, kita orang dah check semua. Dan last kali apa yang kita jumpa ni jarang-jarang jadi, tapi memang ada lah jadi juga. Kalau korang nampak kat sini ECU, TCU semua kita dah tengok last kali bila kita selak. Okey, bila kita selak je, aku buka lampu. Bila kita selak, korang nampak ni ECU dia. Okey, ECU dia dah masuk air. Dah short sebab air. Daripada mana dia short ni? Ni aku suspect daripada air aircon. Okey, korang nampak eh. Sekejap aku bawa ke depan sikit lagi untuk korang tengok. Tu korang nampak lah. Okey, dah masuk air dah. Daripada mana air ni boleh menitik pergi ke ECU ni? Berpunca daripada pipe ni, ataupun mungkin aircon dah terlampau kotor, pipe ni tersumbat dan air dia menitik ke bawah. Okey, jadi sebab itulah kalau kata kereta korang dah lama sangat guna, tak pernah buat servis aircon, seeloknya buat servis aircon. Sebab bila korang guna aircon, okey, bila korang guna aircon, cooling coil dia akan berwarp. Jadi air tu dia akan bawa abu-abu pergi ke bawah ni, dan takut dekat lubang sini dia tersumbat. Bila tersumbat dengan abu, air dia akan berkumpul kat dalam cooling coil, dia akan menitik ke bawah. Okey, jadi kereta ni yang tukar alternator 2-3 kali ni puncanya daripada ECU lah. ECU shock, kita nak tengok macam mana kita boleh repair lagi ataupun tak boleh repair. Okey, jadi kereta ni lah Proton Izora CFE. Okey, jadi korang yang gunakan kereta Proton Izora, kalau ada masalah yang sama macam kereta ni, yang dah 2-3 kali tukar alternator, 2-3 kali tukar alternator pun tak settle masalah dia, korang kena tengok-tengoklah bahagian bawah ECU tu. Okey, takut-takut air aircon daripada atas tu dah menitik pergi ke ECU dan ECU dah short. Okey. Jadi untuk kereta ni aku tunggu dulu apa kata tim aku. Kalau tim aku cakap boleh repair, kita akan repair. Kalau tak boleh, kita akan cari satu lagi ECU yang lain. Okey, cari satu lagi ECU lain untuk kereta ni lah. Okey, aku harap lepas dah tukar apa semua tu settle lah. Dan aku juga aku akan recommend kat owner ni untuk buat servis aircon. Okey, sebab owner cakap daripada pakai sampailah sekarang ni, kejadian ni, dia tak pernah lagi buat servis aircon. Okey. Nah, servis aircon pun penting juga tau. Okey, bukan tak penting. Sebab bila cooling coil tu dah terlampau kotor, okey, abuk-abuk tu dengan wap air dekat cooling coil tu, okey, nanti dia akan turun ke bawah, dia akan tersumbatkan korang punya saluran air keluar pergi ke depan tu. Okey, jadi kalau kata kereta ni, nanti aku akan recommend kat owner lah. Alright, so kalau korang ada apa-apa nak tanya, boleh tanya kat ruangan komen. Kalau korang nak hantar kereta untuk servis atau repair, korang boleh datang kat workshop kita orang kat Pinggan Senawang, ataupun korang boleh je WhatsApp nombor kat bawah ni. Okay, nombor ada kat bawah ni, korang WhatsApp je kita orang. Okay semua, terima kasih kerana menonton video ni. Assalamualaikum, bye-bye.